yang dihormati Tuan Nazir Masjid Al-Amin, yang berbahagia Datuk Al-Quran Syah bin Haji Alauddin, iaitu saya bersyahadat Timbalan Mufti Negeri Pahang dan Islam, yang berbahagia dan juga YB yang hadir pada malam ini, Datuk Haji Johan Nur Aziz, dan juga wakil kepada YB Sani dan tuan-tuan hadirin, datuk-datuk, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pada malam ini kita ada tajuk yang panjang. Jadi kalau saya nak ulas tajuk ni mungkin masa-masa setengah jam. Jadi tajuk akan masa 2 hari ni. Jadi saya tak perlu ulang, cuma saya sebut saja tajuk yang kita bagi kepada Ibu Sa'adah pada malam ini, menghargai ciptaan Allah melalui interaksi dengan alam dan budaya makhluknya. Jauh perjalanan, luas pengalaman. Jadi kata panjang, jika saya ulang itu masa, jadi saya tak berulang. Jadi lama di sini, dengan segala hormatnya saya dengan berbesar hati mempersilakan saya bersyahadat untuk menyampaikan kuliah pada malam ini. Persilakan untuk Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Ya Allah, kami mohon padamu kefahaman para nabi, dari hafalan para rasul, dan ilhamnya para malaikat muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Ya Allah, kayakan kami dengan ilmu-Mu, hiasilah kami dengan kelembutan, muliakan kami dengan takwa, cantikkan kami dengan sihat dan afiat. Terima kasih yang berusaha Fadil Tuan Pengacara Majlis, yang mohon Datuk Tuan Abdul Aziz, serta para pegawai, ahli jawatan kuasa Masjid Al-Amin Negeri Tengah, PGA Ceras. Seterusnya yang saya raihkan dua kanan, anggota Pasar Rendah, Jalan Awam, seluruh warga veteran pagi 6-19 yang berjabat Negeri Tengah, tak dilupakan kepada Persatuan Keluarga Polis serta Perket Negeri Tengah, seluruh warga Sang Kudu, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin, muslimat, hadirin hadirat, moga sekalian sejahtera dalam limpahan rahmah dan barakah. Saya dahului dengan penyataan tahmid bersyukuran atas pertemuan pada malam ini bersempena dengan penganjuran Karnival Perpaduan Madani 2023. Syukur juga dipanjangkan umur sekali lagi saya dapat menyampaikan ceramah di masjid ini. Kali terakhir saya menyampaikan ceramah di sini kira-kira 3,530 hari yang lalu, iaitu hari Jumaat 24 April tahun 2015. Maknanya sudah 9 tahun 8 bulan. Masa itu Komandan Negeri Tengah
SSC Datuk Muhammad Rosi bin Ismail. Dan saya jaya tuan-tuan pun dah tak ingat apa yang saya ceramahkan ketika itu. Kita membicarakan tadi integriti. Malam ini insya-Allah kita saling bertatap muka dan saya diminta menyampaikan satu tajuk ceramah yang mana dalam sepanjang saya berceramah ialah tajuk paling panjang pengajar pernah berikan, iaitu menghargai ciptaan Allah melalui interaksi dengan alam dan budaya makhluknya, jauh perjalanan, luas pengalaman. Ini macam thesis PhD itulah tajuk. Hadirin hadirat sekalian, kita semua dalam masjid malam ini insya-Allah beriman semua. Tapi apa tanda orang beriman? Iman ni dia tidak boleh sekadar mengaku beriman. Buat t-shirt so-so tulis saya beriman. Itu pengakuan. Setiap pengakuan mesti ada bukti. Setiap pengakuan mesti ada ciri. Sebab itu dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyebutkan ada 5 ciri orang beriman. Yang kata para ulama, kita boleh muhasabah malam ini, kalau kita ada 5 ciri ini, maka iman kita 100%. Kalau daripada 5 kita ada 4 ciri saja, maka iman kita baru 80 markah. Kalau dari 5 ciri yang disebutkan oleh Allah ini kita ada 3 saja, kita baru 60 markah. Kalau daripada 5 ni kita ada 2 saja ciri, iman kita baru 40 markah. Dan daripada 5 ni hanya 1 saja ciri, 20% saja markah. Dan kata Abu Yahamka dalam tafsir, siapa yang ada 1 ciri saja dah kena taubat lah. Belum lagi yang tak ada ciri langsung. Apakah ciri-cirinya? Ini Allah Ta'ala sendiri sebutkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang yang sempurna imannya itu adalah apabila mereka disebut nama Allah, bergetar hati mereka. Dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah, bertambah iman mereka. Dan mereka itu menyerahkan diri kepada Allah, iaitu bertawakal. Dan Allah sambung lagi, alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka itu juga orang-orang yang menjaga sembahyang, dan mereka yang mendermakan sebahagian daripada rezeki yang kami kurniakan kepada mereka. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Siapa-siapa yang ada 5 tanda ini, ulaika humul mu'minuna haqqan. Inilah sebenar-benar orang beriman, kata Allah, yang paling hak sekali. Lahum darajatun 'inda rabbihim. Aku beri pangkat tinggi pada mereka nanti. Maksudnya di akhirat ni semua jadi orang bergelar, Tan Sri Tun. Di akhirat, di dunia mungkin tidak. Di akhirat. Wa maghfiratun wa rizqun karim. Aku beri ampun pada mereka, wa rizqun karim, limpah kurnia yang paling mulia, yaitu surga. Yang boleh rujuk surah Al-Anfal ayat 2 sampai 4. Saya tidak ulas kelima-lima. Nanti tuan-tuan boleh baca Quran surah Al-Anfal ayat 2 sampai 4. Kita nak fokus satu saja pada malam hari, bersesuaian dengan tajuk kita. Yang kita nak fokuskan salah satu cirinya yang Allah Ta'ala sebut, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Tanda orang beriman itu bila dibacakan pada mereka ayat-ayat Allah, bertambah iman mereka. Baik, para ulama tafsir membahaskan apakah yang dimaksudkan sebagai ayat-ayat Allah. Kita malam ni kalau dengar ayat ini, oh ayat Allah ni Quran lah agaknya. Ya betul juga. Tetapi kata ulama tafsir, ada 2 ayat Allah yang kita kena selalu baca.
Pertama dia panggil ayat qauliyah, yang kedua ayat kauniyah. Apa makna ayat qauliyah? Ayat-ayat Allah yang terucap, iaitu Al-Quran. Yang kedua ayat-ayat Allah yang kauniyah, iaitu ayat-ayat Allah yang tercipta. Apakah dia? Alam jagat raya. Dalam istilah akademik, dia ada satu istilah yang dipanggil teoantropoekosentris. Teoantropoekosentris ini dia gabungan perkataan teo, antropo, eko dan juga sentris. Kalau secara etimologinya, teo itu daripada bahasa Yunani, theos. Theos maknanya Tuhan. Kalau antropos itu bahasa Yunani, maknanya manusia. Eko ataupun oikos dalam bahasa Yunani maknanya habitat ataupun lingkungan alam. Sentris ini dalam bahasa Inggris kata center, maknanya pusat. Kalau dirujuk pada surah Fussilat ayat ke-53, jelas menunjukkan bahawa sumber untuk mengenal Allah ini ada 3. Wahyu, manusia, alam. Teo, antropo, eko. Kita masih jauh ke ini tidak? Di bahasa gabungan. Apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Fussilat ayat 53? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Kami akan tunjukkan pada mereka tanda-tanda kebesaran Allah di segenap penjuru alam ini, dan juga yang ada pada diri mereka itu sendiri. Dan sehingga jelas bagi mereka bahawa Al-Quran itu adalah sebenar-benar petunjuk. Maka tidak cukupkah bahawa Tuhanmu menjadi saksi kepada segala sesuatu? Surah Fussilat ayat 55. Maka yang disebutkan ayatina, ayat-ayat Allah, duduk pada 3. Apa? Anfus, al-haq, iaitu alam semesta. Anfus, manusia. Yang ketiga al-haq, iaitu kebenaran ataupun wahyu. Kenapa dalam ayat ini Allah telah perintahkan kita membaca ayat-ayat ciptaannya, iaitu Quran dan juga alam jagat raya? Ujung ayat Tuhan sebut tujuannya satu saja, zadakum imana. Kerana kalau kau baca ayat-ayat atau ciptaan-ciptaan aku, zadakum imana, iman kau akan naik. Itu je objektif, misi dan visinya. Kenapa Tuhan suruh baca Quran, suruh kaji Quran, suruh kaji alam jagat raya? Supaya iman kau naik. Dia iman ni tuan-tuan, dia macam pasaran saham. Ada masa naik, ada masa turun. Dia macam beli jual emas juga lah. Ada masa naik, ada masa turun. Dia tidak stabil. Sebab itu Imam Al-Hakim dan juga Al-Tabrani diriwayatkan bahawa Nabi pernah menyebut, innal imana la yahlaqu fi jawfi ahadikum kama yahlaqu thawbul khalaq fas'alullah an yujaddidal imana fi qulubikum. Sesungguhnya iman itu dia boleh jadi besar, dia jadi season. Macam dekat kedai bandar, dia dah jadi lama, pusat. Sebagaimana pakaian kamu menjadi pusat. Maka kata Nabi, fas'alullah, mintalah kau kepada Tuhan supaya yujaddidal imana fi qulubikum, supaya sentiasa refresh kau punya iman. Kena selalu setting balik. Kalau bateri charge balik. Kata Imam Al-Ghazali, iman makhluk ini ada 3 tahap. Pertama dia panggil iman la yazidu wa la yanqusu. Iman yang tak pernah naik, tak pernah turun. Iman dia stabil. Siapa yang dapat iman ini? Kita dapat? Tak dapat. Yang dapat iman stabil ini adalah malaikat. Malaikat konsisten. Malaikat dia buat baik, tak pernah buat salah. Iman dia tak pernah jatuh, tapi ibadah dia juga tak pernah menambah. Iman dia konsisten. Sebab itu malaikat kalau kerja jatuh nyawa kan? Dia tak akan buat kerja lain.
Kalau iman malaikat yang kerjanya memberi rahmat pada orang mendengar majlis ilmu, itu je kerja. Macam kita manusia, ibadat kita beragam. Macam tadi tuan-tuan sembahyang maghrib, ibadat lain. Lepas maghrib tuan-tuan zikir, ibadat lain. Lepas zikir berdoa, ibadat lain. Lepas berdoa sembahyang sunat, ibadat lain. Sekarang mendengar kuliah, ibadat lain. Kerjanya kita macam-macam. Malaikat tak, yang kerjanya dengar ceramah. Dia tak buat ibadat lain. Apatah lagi hantar anak sekolah, apa tak ada. Itu kan kerja malaikat. Itu banyak amalan. Jadi dia konsisten. Tetapi tak pernah menurun. Sebab itu kita tak pernah dengar ada malaikat mencuri motor. Tak pernah. Curi ketua buku, bukan kerja malaikat. Dia tak pernah menurun. Itu satu, kata Imam Al-Ghazali. Yang kedua, iman ni yazid wala yanqus. Yang naik tak pernah turun. Siapa yang dapat level ini? Para anbiya, nabi-nabi. Iman dia naik tak pernah turun. Sebab itu dalam sejarah tidak ada nabi yang letak jawatan option pension awal. Nabi tidak ada. Makin ditekan, tawliah tak dapat, ditarik permen, lagi dia ceramah lagi. Ini bukan nak bakar semangat, tidak. Dia takkan berhenti. Malah jadi Nabi tak jawatan nyanyi je lah. Tak, dia tak ada. No such thing. Nabi dia naik, tak pernah turun. Diugut lagi tu sini. Orang nak bunuh, hijrah. Begitu. Dia tak pernah menurun. Naik. Semua Nabi begitu. Ada yang ketiga, kata Imam Al-Ghazali, iman yazid wa yanqus. Iman yang ada masa naik, ada masa turun. Siapa yang jenis iman macam ni? Kita semua. Kita sendiri tak malam pada orang lain. Kita sendiri bukannya agak-agak senonoh. Macam ni tuan-tuan. Hari ni yang okey datang masjid, sebenarnya pun tengok ceramah, turun. Minggu depan ada pula persembahan yang murah tahun baru. Kita juga duduk naik munculnya. Jadi kita tak selalu, bukan saya kata salah ataupun benar di sini. Kita tidak konsisten. Kalau tanya ke Mekah tu, luar biasa sekali dia punya warung hanya pukul 3 pagi pergi masjid lah. Sepanjang duduk di Mekah, hari-hari pergi Masjidil Haram. Balik ke cerai haram pergi masjid. Tapi dia tak balance. Ada masa okey, masa tak okey. Nanti masuk bulan Sya'ban, bulan Rajab, Ramadan, haram. Masuk Syawal, haleluya. Dia tak, itu manusia. Dalam bahasa mudah, orang yang yazid wa yanqus ini, dia punya dosa dengan pahala, akaun dia sama balance, sama banyak. Malaikat kiri kanan pening. Pahala dia pun buku dia sama tebal, dosa dia pun sama tebal. So dia balance. Tapi Nabi pernah sebut benda ini. Badiru fil a'mali fitanan qata'il lail muslim. Segala-segala engkau beramal ibadah. Sementara belum datangnya zaman fitnah. Fitnah itu bagaikan malam yang gelap gila, kata Nabi. Sahabat tadi teruk sangat, ya Rasul. Teruk. Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Atau yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Kau akan tengok satu orang ketika itu, kata Nabi, pagi dia okey, petang dia KO. Maknanya pagi pergi masjid, suruh pergi masjid, masuk maghrib dia cukur kaki, malam ya au. Jadi tunggu Argentina. Ini contoh. Ataupun malam dia okey pergi masjid, siang dia mencuri, dia menipu, dia merompak. Dia ada dua perwatakan. Satu yang baik, satu yang tak baik. Mereka ini, kata Nabi, yabi'udinahu bi'aradin minad dunia. Dan mereka sanggup jual agama untuk mendapat nikmat dunia. Ini penunggang agama lah bahasa sekarang panggil. Rider, bukan rider Grab, tak rider agama. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Dalam Quran, golongan ini dipanggil Al-A'raf. Al-A'raf ini golongan yang disebutkan dalam satu surah. Yang surah itu juga dinamakan surah Al-A'raf. Al-A'raf yang 206 ayat. Dan perkataan Al-A'raf duduk pada ayat ke-46. Wa bainahuma hijabun wa 'alal a'raf rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Dan di antara surga dan neraka ada satu tembok yang dipanggil Al-A'raf, dinding.
macam tembok penjara besar. Dan di atas tembok itu ada sekumpulan lelaki yang setiap mereka mengenal satu sama lain. Maknanya tembok itu sebelah surga, sebelah neraka. Tapi ada satu kumpulan duduk atas pagar. Kita panggil DAP. Bukan parti DAP, duduk atas pagar. DAP, duduk atas pagar. Al-A'raf kita panggil, duduk atas pagar. Kenapa dia duduk atas pagar? Account the merits. Masuk neraka tak layak, masuk surga tak layak. Akhirnya duduk di situ. وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَمْ يَدْخُلُوهَا وَهُمْ يَطْمَعُونَ. Mereka duduk di atas tembok itu sambil menyebut ahli surga dengan memberi salam. Assalamualaikum. Siapa bagi salam? Orang dalam surga tengah minum, tengah relax-relax dekat surga. Nampak dia orang atas tembok, dia bagi salam. Assalamualaikum. Salam. Kita semua dalam surga gelap mudah-mudahan. Dan apa hal manggil-manggil? Dia memanggil. Tetapi Allah Ta'ala sebut lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Sedangkan mereka yang memanggil-manggil itu tak layak pun nak masuk. Dia kira-kira bagi salam tu. Alim surat tingkap jadi. Tu tengah-tengah. Ni tuan-tuan balikkan buka Quran surah Al-A'raf ayat 46. Kelakar memang kelakar, tapi kita takut kita duduk atas tembok itu. Kenapa dia duduk atas tembok itu? Ini disebut oleh ulama tafsir. Kata Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Abu Hurairah dan Uzaimah Syafi'i dan juga Qatadah, dia mengatakan annahum qaumun istawtu hasanatihim wa sayyi'atihim. Geng ni duduk tengah-tengah sebab dia punya pahala dan dosa seimbang. The evil deeds prevented them from qualifying to enter paradise, and their good deeds qualified them to avoid the fire. Dia punya pahala kebaikan banyak, tetapi tidak, maka tidak menyebabkan mereka masuk neraka. Dan dosa mereka juga banyak yang menjadikan mereka tak boleh masuk surga. So nak pergi mana? Markah 50-50. Kenapa markah 50-50? Geng tadi ya, pagi, warung, petang, terjadi lain. Bulan ni, warung, bulan depan, balik. Dia bukan orang lain, kita pun begitu juga. Sehari dulu dalam pasalnya, minggu depan datang lagi jadi apa? Itu yang kita khawatir. Tapi panjanglah kita lain tahun kita sambung. Macam mana kesukaan nasib puak-puak Al-A'raf ini? Adakah mereka masuk surga ataupun mereka masuk neraka? Boleh kita sambung lain tahun lah, macam ceritanya lagi. Jadi ini, iman ini, kata Imam Al-Ghazali, boleh naik, boleh turun. Maka untuk nak naikkan dia balik, kita lihat ayat Allah. Apakah ayat-ayat Allah? Pertama tadi, Qauliyah, Quran. Memang baca Quran, kalau kita faham makna, boleh bertambah iman kita. Quran ini walaupun nampak cetakan begitu saja, terdiri daripada 28 huruf hijaiyah, 340,740 huruf, 77,437 kalimah, 6,236 ayat, 114 surah, 30 juzuk, 60 hizib, 240 makrah. Tetapi kalau dibaca dengan penghayatan, tambah iman. Sebab Quran ni dia mukjizat. Dia mukjizat. Al-Quran terbagi kepada 7 cabang utama. Pertama bahasa, yang kedua psikologi kejiwaan, yang ketiga syariat, yang keempat dari segi sains teknologi, yang kelima ilmu matematik, yang keenam sejarah lampau, dan yang ketujuh cerita akan datang. Ini kitab lain tak ada. Dia ada semua ingredient. Dan kita membacanya, tilawah Al-Quran atau bacaan itu sendiri menzahirkan pula 2 mukjizat lagi. Pertama mukjizat bahasa, yang kedua mukjizat dari segi jiwa, tenang. Tenang, mendengar Quran ini sebenarnya tenang. Kalau tuan-tuan mendengar Quran tak tenang, itu kena dibubat, something wrong. Ada benda dalam badan. Macam mana orang melumpuh, orang dengar Quran. Orang dengar Quran boleh jadi tenang. Kecuali lah imam tu baca sumbang, sakit jiwa kita dengarnya. Tak ada juga, saya bantu kopi agak. Kita tak ada juga. Selain itu, mesti tenang. Dan Al-Quran itu bila dialurkan dengan bertajwid, dengan rentak taranum, ditambah dengan sebutan huruf diction perkataan yang tepat, dihiasi dengan kemerduan tone suara qari itu.
confirm dia akan sentuh kepada jiwa insani kita dan memberi kesan kepada peribadi kita. Kita dengar qari tarik Quran pun kita lah syok nak dengar kan. Ya Allah, ada dia tak baca pun dia test mikrofon. Dia test je. Orang dengar Allah, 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 tak boleh. Dia seronok, datang keseronokan. Jadi itu qauliyah. Ini saya tak urailah nanti usul Quran ramai orang cerita pasal Quran. Yang kita nak tekankan malam ni, ayat ciptaan Allah yang kedua dipanggil kauniyah. Kauniyah ni alam jagat raya. Kita tengok alam ini, iman akan bertambah. Tuan-tuan kalau di sekolah ni ada rezeki lebih, ada kesempatan cuti okey, cuba kita berjalan. Tengok alam jagat raya. Kita pusing Malaysia. Negara kita ni cantik tuan-tuan, lawak. Tuan tak percaya itulah negara orang. Negara orang tak sedar. Memang sekarang ni bulan 12 kawan-kawan hantar gambar salji. Tuan-tuan ingat sedap kan salji? Sejuk, tak tahan kita. Takkanlah ketandan pakai stokir, tak ada ya. Kita nak stokir jam malam, tak ada. Malaysia ni cuaca yang paling cantik sekali. Orang lain terpaksa bayar elektrik lebih bulan sejuk ini. Sebab nak bakar haba, rupanya haba ni kena bayar. Nak panas ni, kita mana nak bayar? Kena sumpah lagi panas tu. Sebab ada lagi panas. Negara kita cantik. Allah kurniakan dalam kawasan negara kita ni luas. Seluas 329,847 km persegi. Termasuk kawasan ZEE, Zone Ekonomi Eksklusif, seluas 598,450 km persegi. Termasuk perairan wilayah kita seluas 143,307 km persegi. Tak masuk lagi 878 buah pulau, 510 entiti geografi luar pesisir seperti batuan, terumbu, pematang, tompok, alur. Ini semua Allah kurnia, semuanya cantik. Hutan kita, Masya Allah, Allah kurnia antara sebuah hutan yang sangat luas. Litupan kawasan berhutan di negara kita adalah 55.3%, yang meliputi kawasan seluas 18.27 juta hektar daripada seluruh keluasan tanah negara. Daripada keluasan itu, 43.6% adalah di semenanjung Malaysia, 64.5% di wilayah Sabah, 62.3% hutan ada di wilayah Sarawak. Begitu cantik, hijau, ranau, subur, makmur, gemah rifah Allah kinawi, toto titik tenteram ketorah jo. Gemah rifah ni bahasa orang dulu nak menggambarkan tanah semenanjung ini. Gemah rifah, negerinya luas, rakyatnya ramai. Loh jinawi, subur, makmur, hijau, ranau dan tenteram. Tukul kangsar tinandur, tumbuh apa saja yang ditanam. Murah kangsar tinuku, murah barang-barang yang akan dibeli. Alhamdulillah negara kita ada gunung, ada hutan, ada sungai, ada bukit, ada flora, ada fauna. Dan kita duduk di tangga ke-12 dalam mega biodiversity dunia dengan memiliki macam-macam spesies flora dan fauna. Orang pernah buat kajian, kita ada 15,000 spesies tumbuhan, 306 spesies mamalia, 242 spesies amfibia, 567 spesies reptilia, 449 spesies ikan sungai, 500 spesies ikan laut, dan lebih 150,000 spesies invertebrata. Kurniaan Allah yang kalau kita perhatikan bertambah iman. Taman bertambah iman. Dia begini, tuan-tuan, kadang di rumah, kadang orang selalu nak malam Jumaat tengok forum tambah iman, nak tengok ceramah ke Al-Quriyah ke apa semua lah. Pernah tak berlaku kepada kita? Iman kita naik bukan sekadar tengok rancangan